Teka-teki mengenai nasib 20,000 kakitangan penerbangan Malaysia MAS akan terjawab esok. Menurut bekas Ketua Pegawai Eksekutif MAS Tan Sri Abdul Aziz Abdul Rahman, separuh daripada kakitangan akan menerima surat tamat perkhidmatan dan sebahagian lagi akan menerima surat untuk meneruskan perkhidmatan di Malaysia Airlines Berhad MAB. Ada setengah daripada mereka akan terima surat akan diberhenti kerja dan setengah daripada mereka akan terima dua surat. Satu surat berhenti kerja, satu surat bagi pelawaan untuk diterima dalam syarikat baru. Bagi pekerja yang diberhentikan, mereka akan menerima bayaran pampasan yang jumlahnya akan diumumkan kelak. Dia kena bayar 1.5 bulan daripada mengikut bergantung pada berapa tahun mereka berkhidmat lah. Bertugas lah. Kalau 10 tahun, 1.5 dari 10 tahun lah. Dan itu, tapi kita tak tahu apa formula mereka akan pakai. 27 hari bulan, kali ini akan diberitahu semua pekerja akan diberitahu. MAS akan meneruskan operasinya sehingga 31 Ogos ini sebelum diambil alih sepenuhnya oleh MAB berkuat kuasa 1 September 2015.